Hai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Sansai Sirah Binti Muhammad Saleh. Nombor metri saya adalah A222131. Saya merupakan pelajar tahun pertama dari fakulti pendidikan dalam bidang pendidikan khas. Awak awak kelas minit kita kan? Awak Oh, nasmithi eh. Hah? Oh. Ha, adakah anda tahu apa itu masalah pendengaran? Masalah pendengaran adalah ketidakupayaan secara separa atau sepenuhnya untuk mendengar bunyi dan maklumat. Masalah ini boleh terjadi pada salah satu telinga sahaja atau kedua-dua belah telinga sekali. Sebagai contoh, seperti yang anda lihat seorang perempuan tadi dalam video, beliau mempunyai masalah pendengaran di kedua-dua belah telinga oleh sebab itu beliau tidak dapat mendengar langsung apa yang disampaikan oleh rakan sekelasnya. Ini adalah tahap masalah pendengaran. Anda boleh lihat pada bahagian kanan di sini. Kita mulakan dengan 20 dB ke bawah. Pada tahap ini, seseorang itu dikategorikan pendengaran normal dan mereka masih boleh mendengar semua senis bunyi tanpa ada masalah. Yang kedua, pada tahap 21 sehingga 40 dB, mereka dipanggil pendengaran ringan. Mereka mungkin mendengar bunyi yang perlahan seperti bunyi jam berdetik. Seterusnya, pada tahap 41 sehingga 70 dB, yang dipanggil sebagai pendengaran sederhana. Mereka mungkin tidak dapat mendengar bunyi anjing menyalak ataupun bunyi bayi menangis dan ketawa. Pada tahap 71 sehingga 90 dB mereka yang dipanggil sebagai pendengaran teruk. Mereka hanya mampu mendengar bunyi yang kuat seperti bunyi telefon berdering. Akhir sekali, pada tahap 91 dB ke atas, mereka yang dipanggil sebagai pendengaran sangat teruk. Dan mereka tidak dengar apa-apa bunyi sekalipun termasuklah bunyi lori bergerak dan bunyi helikopter. Harik. Antara ciri yang kita boleh perhatikan pada individu yang berketidakbayaan pendengaran adalah yang pertama, kurang memberi perhatian. Yang kedua, suka mengikut arahan. Yang ketiga, kurang melibatkan diri dalam aktiviti perbincangan. Akhir sekali, harapan saya adalah dengan sokongan dan pemahaman yang tepat, individu dengan ketidakbayaan pendengaran dapat belajar, berkomunikasi dan menjalani kehidupan dengan lebih yakin serta mencapai potensi mereka sepenuhnya. Itu sahaja daripada saya. Sekian terima kasih.